A teacher deposited RMX in a bank at annual interest rate of 5% compounded quarterly. Okey, dia kata dia masukkan X. That is a principal. Annual interest rate, that is J, 5%, 0.05. Compounded quarterly, M dia 4. Okey. Find the value of X if the total saving at the end of 3 years. At the end of 3 years. 3 tahun. What is 11,655 cent? S. Okay, that is S. Okay. Berapa lama tu? T dia. T dia 3 tahun. Okay. So, find the S equals to P is X. Sorry. Masuk dalam formula. Okay. P1 plus I power N. So, S is 11,607 ringgit 55 sen. P is X, 1 plus I, 0.05 divide by 4 power N. N dia berapa? 3 darab 4, 12. Kuasa 12. Okey, so carikan X. Okey, carikan X. So, 11,607.55 divide with 1 plus 0.05 divide by 4 power with 12. Okay. Wow, dapat berapa RM? 10,000. Is it 10,000? Yes. Okay. That is 10,000. What else? After 3 years, okay, after 3 years, selepas 3 tahun, she will invest 10,000. Okay. Determine the future value of her saving for the next 2 years. Selepas 3 tahun, dia invest 10,000. She will invest. Tambah lagi 10,000. Ke dia guna 10,000 tu? Tambah lagi 10,000 selama lagi berapa tahun? 2 tahun maknanya dia suruh cari another S lah. Kan? Tambah 10,000 dekat siapa? Dekat 11,000 tu S1. Ni S1 Ni is S1. Okay. So, nak buat apa tak tahu ni. Is this our new P? Tambah 10,000. Katalah ni S2. Okay. S2. Okay. 11,607 ringgit 55 sen tambah 10,000 dapat berapa? 20 berapa? 11,607 ringgit 59 sen dapat 21,607 ringgit 55 sen. Okey, lepas tu dia simpan duit dia ni selama berapa tahun? Selama 2 tahun. N dia berapa? 8. Dapat satu jumlah baru. Okey, dapat satu jumlah baru. S katalah S3. Okey. Carikan S3. Okey. So, S2 akan jadi P untuk S3. Okey. 21,607.55 1 tambah 0.05 per 4 kuasa berapa? 8. Boleh tak jelaskan yang B tu kan? Dia kata after 3 years. After 3 years tu start daripada tahun yang awal lagi ke lepas S1 tu?
Selepas 3 tahun ya? Tengok sama dia tahun. Kan? 3 tahun itu dari mana? Dari kosong kan? Kau kenapa? Nombor tadi. Macam ni ya. Lepas 3 tahun tu, lepas tu for the next 2 years pula. Pada tahun ketiga. Kan? Lepas tu 2 tahun pula. Kenapa? Why? Ni total saving dia ni at the end of 3 years. Lepas tu after 3 years, selepas 3 tahun, determine future value after next 2 years. Next 2 years. Okay? Kenapakah? Kosong. Sampai 8 tahun. Lambatnya. RM 23,865.24. Okay. Effective interest rate. Yang tu senang je kan? C. RE sama dengan 1 tambah 0.05 per 4 kuasa 4 tolak 1. Okay. 1 tambah 0.05 per 4. No, per 4. Kuasa 4 tolak 1. Okay. 0.05 09. So 5.09%.